Hi, welcome to my channel. So hari ni kita nak masak ayam masak pedas ala Thai. Lepas panaskan minyak, masukkan garlic yang kita kisar-kisar, masukkan cili api, cili hijau yang dipotong. Kacau-kacau. Lepas tu kita masukkan cili giling sikit, cili kisar blender tu. Masukkan sos cili. Sos cili kita nak habis, guys. Sos tomato kena masuk juga. Masukkan paste tom yum. Paste tom yum kalau tak ada, tak jadi. Okay, so kita masukkan banyak yang macam yang kita tunjuk dekat dalam video tu. Lalu sudu besar, kacau-kacau je. Masukkan serai. Actually serai ni masuk dari awal pun tak apa, tapi kita lupa, so hentam je lah. Lepas tu masukkan tomato yang kita potong-potong dadu dengan bawang besar kita potong-potong dadu. Kita masukkan air rebusan ayam. Oh ya, yeah. Tadi sos cili kita nak habiskan. So jangan bazir, kita letak air dalam tu. Kita kacau-kacau dan masukkan selebihnya, sebaki-baki sos cili tadi. Okey, kita masukkan garam secukup rasa. Ajinomoto. Lepas tu sos ikan, jangan lupa nama pun masakan Thai kan, so you guys kena letak, okay? Okay, lepas tu kita tambahkan gula dalam 2 sudu. So kena rasa sebab nak tahu dia punya rasa tu okay ke tak. Kalau okay, then masukkan ayam yang kita rebus sekejap tadi. Lepas tu kacau. Guys, tengok tu nampak sedap. Yes, memang sedap. Oh my god, sedap. My husband makan tambah-tambah tau. Rasa lagi. Nak tahu dia dah okey ke, still nak kena tambah garam gula. Nampaknya semua dah okey. So, dah siap ni. Bolehlah hidangkan. Wah, sedapnya. Actually kena ada daun limau purut eh, tapi I lupa beli, so tak adalah. Kalau letak daun limau purut lebih sedap lagi. Makan dengan nasi panas-panas, lepas tu tambah dengan telur dadar. Oh, sedap.